Tanya ti, apa pandangan kau diam di Semahan tu ti? Okey sih ti. Bagus, bagus. Okey, si ada masalah kah? Apa kah? Coba lagi. Ode, selamati ti. Ode, nama kau siapa ti? Saya Bandung. Saya Bandung, saya Bandung. Ada yang seringit, seringit. Gula nak sih. Ada. Eti bulan bosan-bosan sih deh. Ah, bulan bosan-bosan sih. Si. Pernah si tahan. Tahan. Aduh. Kau tempel ya, pernah yang pernah apa? Pernah kereta. Oh, pernah kereta. Nyon. Ti. Kau suka sama Mas Lan ke ti? Suka Mas Lan. Oh, Mas Lan. Kau sih suka kau. Ngomong aku. Iya, iya. Mau aku. Ada tinggi. Ayo terus terang sih, mau sih dia. Ya sih. Mau. Mau sih. Ini bagus deh, cikgu deh, ini cikgu deh. Ada tinggi. Ayo tanya lah, mau sih ngaku dah benarnya lo. Eti bapa umur kau teh? Teh umur aku 39. Ya betul. Ya teh, nah. Ya nah. Nah. Ah. Jual kau kala? Oh, jual. Pedagang kau. Okey. Okey, doa teh. Okey, semoga bazar Ramadan, kata ya. Semoga Ramadan laku. Di sama mall. Di sama mall. Ah. Kaca kok. Kaca. Kaca kok. Kaca. Kaca. Kaca Citi. Eh, macam. Nak beli baju lah. Baru aku keluar baru. Boleh, boleh. Baju dah lama. Oh, okay. Baju lah warna apa, beli? Eh, warna apa? Fatah Amin nama ya, Pti. Fatah Amin nama ya. Ini ada Fatah Amin. Handsome muka deh. Handsome. Nen ujung lah ujung nun. Handsome juga. Handsome. Handsome juga. Tuh. Eh, dah punya bimbingan. Tuh, tuh. Tuh ujang tak? Tuh ujang. Ah, itu ujang, Pti. Handsome sih. Suka bina kita meja tu duduk. Ada ya, baik-baik.